Dan pada sidang media sama di Jepun, Tun Dr. Mahathir turut mendedahkan beberapa syarikat gergasi Jepun telah memberi komitmen untuk mengembangkan pelaburan dan perniagaan mereka di Malaysia. Menurut Perdana Menteri, beliau telah berjumpa dengan 19 syarikat Jepun dalam satu dialog perniagaan semalam dan kesemua mereka menzahirkan sokongan kepada negara. Sebahagian besar syarikat berkenaan menawarkan perkhidmatan dalam bidang kesihatan, kewangan dan mereka mahu mengembangkannya. There were about 18 or 19 big Japanese companies, conglomerates, and each one of them pledged their support for Malaysia and their wish to expand or invest in new projects in Malaysia. We also understand that they will be campaigning to get more Japanese to invest in Malaysia. That meeting also was very fruitful, I think, because the big 18 big Japanese conglomerates pledged full support for the economic development of Malaysia.